Dia nampak, dia nampak. Tak kan? Haa, yeay. Amin. Dia pandai dia. Yeay. Wah. Yo tu. Che, sana. Kau pusing je. Nak bagi katuk dia tu. Eh, ah dia tu. Kang, kang, kau kat ni. Kaki tegang. Ni. Ni. Ada depan ni? Ha, yang depan. Ha, ni. Tengok. Ha, gas. Gas. Ha, ni. Ada depan ni? Cak? Cuka dia. Hehehe. Eh, mana depan? Mana depan, Amir? Op, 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 op. Op, Amir. Amir. Amir, mana depan, Amir? Saja je. Saja je. Mana depan, Amir? Tadah, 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 tadah. Tadah, ah. Pusing, pusing, Amir. Tayar deh, aja. Yeah, Amir mana depan? Indah tu, kau ni itu. Oh no. Apa bawa jalan tu tu? Oh. Ngajin. Ha, ha, ha.
Tekan, tekan. Tekan kuat. Tekan kuat kaki tu. Yeay. Adepan. Kan? Tekan kuat. Tekan kuat. Tekan kuat. Kaki tu. Mana? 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 Ya, macam tu ni. Depan. Tengah kuat kaki. Kaki tengah tekan. Habis dah. Loh, mana tu? Kan? Yui. Berapa lama? Hah? Berapa minit? Pusing-pusing ke nampak macam ni. Tekan kat kuat. Tekan kat kuat. Tekan lagi. Tekan lagi. Parking. Straight, straight, straight. Ni katok, ni ikut atok. Oh, oh. Belakang, tunduk. Ha. Kan. Kan lagi. Oh, oh, oh. Dah. Dah meh. Habis lah. Dah ni. Jom injak, jom injak. Jom injak kaki tu. Nah. Kaki tu. Habis. Jom, Amir. Amir. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Amir, jom. Jom, jom, jom. Jom, jom, jom. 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 Salam. Jom. Takkan stokin. Amir takkan stokin, ha? Jom. Betul betul ni. Jom. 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 Amir. Si. Ngejuk. Ni jatuh. Itik dia.